Thank you.
Thank you.
kita ke pasar dulu mau ke dalam ke pasar dulu. Tapi anu. Thank you.
นานเช็ดมาลุ้นเนี่ยเรียกขัดเยอะขยันนะเช็ดมันนักขับเตือนนะกูทำนะกูทำอีกแล้วมาแล้วมาเด็กกูรับเด็กกูรับเด็กกูรับมาลุ้นเช็ดนี่เช็ดด้วยแต่ด้วยนี่Nanan.
Antea. Estamos en la pera, Juan. ¿Cómo no nevera? Sí, venga, ponte. La pana antea, la guana, la mano, la guana. Está que la hagan, ¿no? Tidur itu mah dia nun ni buntar dah mandi lekah dah ada dor lengkung ada lekah gitu tujuh dor Thank you.
Thank you.
Sumpah dia ke jalan besar. Ini jalan besar. Sampai dulu lihat sana. Senyum cantik gak sana? Senyum cantik.
Gimana sih cantik? Oh gitu, sedih cantik. Yang gitu tuh? Dia sana aja. Senyum cantik. Iya. Senyum cantik. Senyum cantik. Senyum cantik mana? Senyum cantik. Oh, oh gitu. Ini sapi.